Hai semua, saya Caca dan hai kepada semua penonton. Kami merupakan mahasiswa daripada Universiti Utara Malaysia dan kami juga daripada Sains Ekonomi background. So, hari ini kami akan menjalankan satu presentasi dalam bentuk forum. Tajuk presentasi kita pada hari ini adalah persaingan dagang antara negara Amerika Syarikat dengan negara China. So, pertama sekali, sebelum kita masuk kepada topik kita, bagi saya memperkenalkan diri saya dan juga ahli kumpulan saya. So, nama saya Yong Tek tapi anda boleh panggil saya Na. Nama saya Pavitra. Nama saya Jason. Nama saya Lucas. Dan saya Yuki. Okay, selepas kami memperkenalkan diri sendiri, sekarang kita akan mendalami tentang tajuk kami, iaitu perang perdagangan antara Amerika Syarikat dengan China. So, sebelum kita masuk kepada topik itu, saya akan pas kepada kawan saya iaitu Lucas untuk membuat penerangan tentang definisi perang persaingan. Okay, perang dagang merupakan satu situasi di mana negara-negara mengambil tindakan untuk menjejaskan perdagangan antara satu sama lain dengan mengenakan sekatan perdagangan seperti tarif dan kuota. Okay, terima kasih kepada Lucas. Seperti yang anda telah dengar daripada Lucas, persaingan dagangan ataupun perang dagang bukanlah satu benda yang baik. Dia akan memburukkan kedua-dua negara yang sedang bertarung, iaitu Amerika Syarikat dengan China, dengan polisi-polisi tertentu seperti kuota, tarif dan sebagainya. So, sekarang saya akan memberikan kepada Pavitra dan Yuki untuk menjelaskan macam mana berlakunya perang-perangan antara kedua-dua negara ini. Okay, terima kasih. Topik hari ini adalah perang perdagangan antara Amerika Syarikat dan China. Saya telah menjalankan beberapa penyelidikan dan juga menyenaraikan beberapa perkara yang penting yang mengenai bagaimana perdagangan ini berlaku di antara Amerika Syarikat dan China. Oleh itu, berdasarkan penyelidikan yang saya telah lakukan, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump telah berjanji dalam kempen pilihan rayanya untuk membetulkan penyalahgunaan jangka panjang sistem antarabangsa dan juga praktik yang tidak adil. Oleh itu, Amerika Syarikat mengenakan tarif dalam import solar panel yang kebanyakannya dibuat di China. Ini berlaku pada Januari 2018. Sebenarnya Amerika Syarikat menyasarkan China secara khususnya dengan mengenakan 25% tarif ke atas barangan import China sebanyak RM34 bilion. So, ini berlaku pada 6 Julai dan keadaan ini menyebabkan China mengenakan tarif peratusan yang sama seperti Amerika Syarikat terhadap produk Amerika Syarikat. Amerika Syarikat meningkatkan lagi tarif kepada 16% ke atas produk China. Oleh itu, China juga bertindak balas dengan meningkatkan lagi tarifnya. Jadi dekat sini kita boleh tahu kedua-dua negara telah meningkatkan tarif negara tersebut. Oleh itu, pentadbiran Trump mengatakan tarif ialah keperluan untuk melindungi harta intelek, perniagaan dan mengurangkan defisit perdagangan US dan China. Okay, terima kasih kepada Yuki dan Pavitra. So, tadi setelah dengar daripada Pavitra dan Yuki, anda berasa bahawa mungkin anda tidak faham tentang tarif kerana banyak perkataan tarif yang keluar dalam perbincangan kami hari ini. So, sebelum kita teruskan, saya akan pass kepada Jason yang akan memberi definisi tentang apa itu tarif. Okay, tarif ialah satu perlindungan yang dikenakan dalam barang ekspor atau import apabila itu barang dari satu negara ke satu negara. Ini adalah satu dasar perlindungan untuk satu negara untuk melindungi negara sendiri. So, terima kasih kepada Jason. Seperti yang anda dengar tadi, tarif merupakan satu teks yang dicaskan kepada barang yang diimport. So,
Terima kasih kepada Jason. Seterusnya kita akan mendalami perkara ini dengan mendapatkan kelima-lima kita punya persepsi terhadap perang dagang yang sedang berlaku antara Amerika Syarikat dengan China. So, pertama sekali biar saya pas kepada Lucas. Okay, setelah terdedah kepada perang dagang antara negara China dan Amerika Syarikat, kita dapat melihatkan bahawa munculnya impak-impak negatif yang akan terhadap negara China. Okay. Hal ini dikatakan demikian kerana 20% daripada ekspor China adalah ke negara Amerika Syarikat. Okay, so kami boleh mengatakan bahawa negara China adalah ekonomi bergantung kepada Amerika Syarikat. Jika perang dagang ini berlaku berterusan, kami dapat mengatakan bahwa keluaran negara kasa negara China akan jatuh atau merosot sebanyak 0.5% dan lebih banyak lagi. Okey, terima kasih kepada Lucas. Setelah mendengar persepsi Lucas, saya telah ada satu soalan di dalam otak saya. So, tertanya-tanya saya, siapa yang akan menang? Siapa yang akan bertahan lebih lama? Adakah ia Amerika Syarikat atau China? Walaupun soalan ni sebenarnya tidaklah sangat penting, tapi dia satu soalan yang bagus kerana nak tahu siapa yang akan bertahan lebih lama, Amerika Syarikat atau China. So, Pawitra, apakah pendapat anda? Okay, sebenarnya kita tak boleh menjanjikan negara mana yang akan menang perang dagangan ini. Tapi saya sendiri rasa China akan memenangi perang perdagangan ini. Saya menyatakan benda ini sebab China mempunyai populasi yang sangat besar. Oleh itu, China mampu menghasilkan produk berintensif buruk yang banyak. Terdapat banyak negara yang hanya mengeluarkan produk yang berintensif modal. So, negara-negara seperti ini amat memerlukan produk yang berintensif buruk. Walaupun China menang atau kalah dalam perang peperangan ini, China tetap boleh menghasilkan keuntungan dengan mengeksport produk berintensif buruk kepada negara-negara tersebut. Menarik. Terima kasih, Pawitra. Apa pendapat anda, Yuki? Melalui usaha bersungguh-sungguh, China telah mencetak banyak barang kos rendah dan barangan praktikal untuk dunia, dan orang Amerika telah memberi pencitraan kepada seluruh dunia. So, jelas sekali kelebihan China ialah lebih ramai orang, begitu juga kesabaran dan mempunyai ramai banyak cara untuk menyelesaikan masalah. So, kelebihan US ialah US adalah pemimpin dalam teknologi tinggi dan mempunyai lebih banyak rakan kongsi daripada China. Oleh itu, tidak ada pemenang dalam perang perdagangan jangka panjang. Terima kasih, Yuki. Apa pendapat anda, Jason? So ini perang perdagangan ini bermula apabila itu satu negara nak melindungi negara sendiri. Ini bagus dalam jangka pendek, tapi dalam jangka panjang ia akan merosot ekonomi kedua-dua negara itu. Tapi dalam pendapatan saya merasai kedua-dua negara ini, saya bukan sangat mencakaplah itu. Saya lebih concern dengan itu perasaan keras antara dua negara, tapi bukan itu politik lah, perasaan politik kedua-dua negara. Okay, terima kasih, Jason. Setelah mendengar poin-poin daripada empat-empat kawan saya, saya pernah baca daripada berita bahawa China telah ataupun akan mengimplementasikan satu polisi, iaitu polisi Made in China. So, sedemikian yang anda semua tahu, sekarang Made in China adalah satu produk ataupun satu label yang kita kategorikan satu barang yang dibuat
daripada kualiti-kualiti yang bare minimum, iaitu kualiti yang paling-paling terendah. Tetapi disebabkan oleh perubahan ataupun kegiatan ekonomi yang sangat pesat sekarang di China, kita dapati bahawa China telah mendapati dia punya kualiti daripada barangnya telah bangun dan telah lebih baik. Ini sekarang kita tidak dapat lihat berapa bagus, tapi kita fikir kalau 30 tahun daripada sekarang, 30 hingga 50 tahun daripada sekarang, jika barang-barang daripada China berkualiti seperti barang yang diperbuat daripada Eropah, apa yang akan terjadi? Walaupun I tak cakap yang barang-barang daripada Amerika Syarikat ataupun China sekarang tidak baik, tapi jika dibandingkan dengan kegiatan ekonomi yang sangat pesat daripada persepsi perspektif China, dia akan membangunkan lagi kualiti. Dan daripada 30 hingga 50 daripada sekarang, barang-barang berkualiti daripada China boleh bertanding, boleh setaraf bertanding dengan barang-barang daripada Eropah. Dan jangan kita lupakan, barang dari China sekarang mempunyai labor ataupun buruh yang sangat banyak. Dan setelah dia pergi kepada buruh, kepada teknologi, kedua-dua ada pada China, dia mungkin boleh tewaskan Amerika Syarikat. Tapi itu sebenarnya tak penting. Sebenarnya bagi pendapat saya, apabila ini diteruskan, kedua-dua negara akan mendapat impak negatif. Dan bukan itu saja, daripada mereka dua ini, iaitu kuasa-kuasa besar yang sedang bertanding, dia akan memberikan impak negatif kepada negara-negara yang lain. Disebabkan oleh tarif yang dikenakan oleh kedua-dua negara ini. Okay, maaf ya tadi, sebab disebabkan oleh bateri habis, so kami kena tukar bateri tadi. So kita akan masuk kepada final-final kita punya video lah. So seperti yang apa saya tadi, disebabkan oleh tarif daripada kedua-dua negara ini, dia akan menyebabkan impak negatif kepada negara-negara yang lain. Disebabkan oleh kenaikan harga daripada barang-barang yang diekspor oleh Amerika Syarikat dan juga China, apabila negara-negara lain beli daripada barang daripada kedua-dua negara itu, dia akan menyebabkan kenaikan harga dan ini menyebabkan keburukan kepada negara-negara lain. So, jika kita melihat daripada jangka masa panjang, ini akan memberikan impak negatif kepada semua negara, bukan sahaja negara Amerika Syarikat dan juga negara China. So, apa yang akan saya bagi tentang pendapat saya adalah, ia tidak penting sesama sekali jika Amerika Syarikat ataupun China yang akan menang ataupun siapa yang akan tahan lebih lama, tetapi disebabkan oleh perang dagang ini, dia akan memberikan impak negatif kepada semua negara pada jangka masa hadapan. So itulah daripada kelima-lima kami. So terima kasih kepada Jason, Pavitra, Lucas dan Yuki, dan sampai sini sajalah kita punya forum pada hari ini. Terima kasih kerana menonton. Jika ada, berilah apa-apa komen yang anda ada tentang forum kita pada hari ini, dan juga jangan lupa untuk like kita punya video. Terima kasih.